Salam sejahtera dan salam ibu pertiwi ku Berita TVS bersama saya Nurul Ismail dalam edisi 20 Julai 2018. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abah Zuhari Tun Abang Haji Openg mendedahkan bahawa beliau akan memperuntukkan sebanyak RM5 juta bagi kerja-kerja pembinaan Kompleks Amanah Hairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak seperti yang telah dijanjikan kepada Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan tahun lalu. Beliau berkata kompleks tersebut yang akan dibina di Jalan Ong Tiang Sui merupakan sebuah kompleks perdagangan di antara Persekutuan Perniagaan Sarawak, Dewan Perniagaan dan Perindustrian Dayak dengan Yayasan Budaya Melayu Sarawak. Langkah tersebut jelasnya merupakan salah satu usaha di dalam menentukan arah masyarakat Melayu di Sarawak. Beliau berkata demikian di dalam ucapannya pada Majlis Samarindo Aidilfitri Anjuran Amanah Hairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak di Kuching. Hadir sama Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan. Sekian sahaja Berita TVS bersama saya Nurul Ismail. Teruskan kesetiaan anda bersama kami di tvsarawak.com untuk mendapatkan berita-berita terkini secara talian di mana anda berada, anytime, anywhere.